Halo, hari ini saya nak memperkenalkan Guchi SGDL-TC60MB Digital Lock. Digital Lock ini adalah sesuai untuk apartmen ataupun kondominium. Digital Lock ini memakai access card ataupun PIN number. Terdapat 3 jenis access card, 2 stiker, 2 jenis keychain dan 2 jenis kad. Biasa yang memasang digital lock ini adalah sebagai tambahan. Maknanya lock ini tidak ganggu lock yang sudah ada. Kelemahan digital lock ini adalah bateri dia. Apabila bateri dia habis, lock ini tidak akan berfungsi lagi. Jadi kami memerlukan bateri 9V untuk charge balik bateri dia. Selepas pintu dibuka, tukarkan bateri yang baru. Cara untuk mencas balik bateri dia adalah memakai bateri 9V dan sentuh bahagian depannya. Ini adalah bahagian depan dia. Cara untuk memasang digital lock ini adalah senang. Kalau kawan-kawan berminat untuk mentahu cara pasangnya, sila komen di bawah. Thank you.